She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Ah, babe. Ah! Apa abe ceritanya? Kita nak tanya abe, ada dok benda hok boleh wak muka kita comel, boleh wak muka putih lagi. Sebab kita pakai spek, kita nak biar kita comel, kita nak biar kita tengok comel. Tapi gak orang kata muka kita semua beruk. Lepas kita nak buat apa, ada dok benda hok boleh kita pakai kau nak biar comel. Hok tino kalau muka huduh macam kata bunuh hok ni comel. Abe pasti suka comel. Alon nanti beruk balas pula dua orang ni aku curi dulu produkmu.